Tonight, I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Amirul Syafiq atau dikenali dengan Sir Am di sekolah ni, wakil coaching staff untuk DTC Mersing, warden-warden asrama dan seluruh warga SMK Fedah Tekaru. Yang pertama sekali ingin mengucapkan terima kasih kepada para ibu bapa yang telah menghantar anak tuan-tuan dan puan-puan ke program DTC Mersing untuk tahun 2016. Yang pertama sekali, DTC Mersing ialah satu akademi untuk melahirkan pemain-pemain masa depan, pemain-pemain bola sepak masa depan untuk negara Malaysia pertama sekali, dan yang kedua sekali terutamanya untuk skuad JDT. Ya, jadi kita tengok program-program yang telah dijalankan setahun ni, alhamdulillah kita telah masuk banyak pertandingan DTC, pertandingan MSSD dan Liga Tokoh Putra, dan kejayaan demi kejayaan datang, dan kejayaan-kejayaan yang mendatang saya yakin akan lebih banyak lagi. Jika kita tengok kelab luar negara yang telah berjaya, terutamanya kelab-kelab besar seperti Manchester United, Barcelona, Chelsea, dan saya ambil contoh Barcelona. Barcelona dia ada akademi dia sendiri. Akademi dia ialah nama La Masia. La Masia ni telah melahirkan sangat ramai pemain, terutama di Liga Spanyol dan Liga dan di liga lain seluruh Eropah. Nama-nama yang telah dilahirkan oleh Akademi La Masia termasuklah Iniesta, Busquets, Pedro, Piqué, Hector Bellerin, Fabregas, Victor Valdes, Thiago, Xavi, dan nama yang paling dikenali ialah Lionel Messi, iaitu pemain terbaik dunia masanya. Jadi di Akademi La Masia dulu, Xavi, kalau semua tak tahu, Xavi ialah second grade player ketika dia di akademi. Dan sekarang, daripada second grade player, Xavi ni ialah antara midfielder terbaik dunia. Jadi, masa di akademi dia develop, walaupun dia second grade player, sekarang dia dah jadi player terbaik dunia. Dan itulah matlamat kita di JDT DTC Mersing ni. Kita berusaha untuk melahirkan world class player. InsyaAllah satu hari nanti saya rasa kalau program ni diteruskan dan semua pemain-pemain stay di dalam program ni, dan kita akan tambah pemain-pemain baru, InsyaAllah kita akan berjaya seperti kelab-kelab besar di seluruh dunia ni. Jadi saya ucapkan terima kasih dan sangat-sangat menghargai pengorbanan tuan-tuan dan puan-puan untuk terus berada, untuk terus mengekalkan pemain-pemain kita yang ada di dalam akademi ni. Sekian, terima kasih. Saya Muhammad Syahidat bin Abdullah, selaku pemain DTC. Saya akan membuktikan bahawa yang Cikgu Amzah berikan fitnah-fitnah kepada kami dan tim DTC adalah terbaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Zalafiq bin Rafizan, sebagai goalkeeper DTC Mersing. Ingin mengucapkan terima kasih kepada semua geng saya yang telah mengajar saya daripada awal hingga akhir. Dan saya mengucapkan terima kasih kepada coach yang mengajar saya training dan fitness, dan sehingga saya dapat akademi GT. Okay. Don't stop me, don't stop me, don't stop me. Hey, hey, hey. Don't stop me, don't stop me.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Kavi. Ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada coach-coach semua yang mengajar. Dan saya berharap program ini diteruskan. Dan saya juga berharap tip ini lebih baik daripada yang sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan DTC Mesin ingin mengucapkan terima kasih kepada coach yang iaitu Cikgu Mirul, Ustaz Fazli, Cikgu Hamzah dan Cikgu Daud kerana mengajar kami setahun pada hari ini. DTC! Boleh! DTC! Boleh! I'm having such a good time, I'm having a ball.